Welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat burger. Yes, yang ini healthy burger di mana Lina nak buat burger nestum ayam. Yes, so Lina nak masukkan nestum dalam pati ayam ni. So this burger patties ni Lina nak buat homemade ya. So bila kita buat homemade memang yang tu baik untuk kesihatan kan. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Okay, ayam ni Lina ambil lebih kurang 250 gram chicken breast. Chicken breast ni dah dicincang ya. Selain ayam, anda boleh masukkan daging juga. Okay, so untuk buat patty, kita perlukan 1 biji telur, nestum, okay, nestum around 30 gram, and then garam dan juga lada putih. Okay, serbuk lada putih. Sekarang kita buat patty dulu. Masukkan lada putih. And then garam ya. So sekarang kita gaulkan semua. Gaul sebati ya. Sekolah dah mula, so kita bolehlah buat homemade burger macam ni untuk anak-anak kita makan sarapan. Nestum kan sihat. Okay, kita dah gaul sebati. Sekarang kita simpan dia sekejap dan kita boleh start goreng dia. Goreng tu jangan deep fry ya. Kita pakai piring lepek, kita letakkan minyak sikit. Kita goreng macam mana kita goreng burger. Okey, kita tuangkan minyak dulu. Okey, patty ni kita bentukkan dia dulu. Either you can use your hand to flatten up ataupun pakai sesuatu yang licin lah, plastik ke. Nipis-nipis. Okay, since yang ni kita buat kat rumah, kita boleh dia bentukkan ikut cita rasa masing-masing. Kalau orang nak makan isi ayam, daging tu tebal-tebal, dia boleh buat tebal-tebal. Okay, kalau nak buat nipis-nipis, buat nipis-nipis. Jelah, senang kan untuk buat patty kat rumah. Yang ni lagi sedap tau. Bila kita buat kat rumah lagi sedap. Kita boleh buat lagi healthy.
tengok cara-cara untuk menyediakan roti burger ya. So kita pilih roti yang kita suka tau. Yang ada sesame ke. Selina bukakan kan macam ni. Kita kena sapukan mentega dulu. Margarin. Okey, sekarang kita boleh susunkan kita punya bahan-bahan yang kita suka tau. Okey, di sini first Lina ambil daun salad. Okey, Lina ada letakkan tomato, timun, bawang merah and then cheese. Okey, then sos Lina nak masukkan mayo, BBQ sauce, chili sauce. And then kita punya homemade patty. Letakkan tomato. Okay, letakkan ayam. And then kita letakkan limau. Bawang merah. Letak sikit lebih. Nanti ambil gambar cantik kan. Okay, sekarang kita masukkan sos. Okay, masukkan mayo. Agar senang. Masukkan BBQ sauce. Chili sauce. Dan letakkan cheese. Dan kita tutupkan. Wow, so nice. Okey kawan-kawan, itu dia kita punya homemade Nestum burger dah ready. Memang burger ni sihat untuk kita punya badan juga. Baik untuk kesihatan since kita buat yang ni kat rumah. Okey, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.